Mama dah ready dengan Ayu. Kita akan ke Pekan Ahad. Pakcik cakap apa, pakcik? Selamat berjam. Okey. Susun bas balik. Dekat taksi, stesen taksi dan stesen bas balik. Kurang je. Apa lah? Ni apa? Ni kedai legend. Orang beli baju raya, dia beli jersey. Tak tahu lah mana Eddie. Kan? Daun lah. Ada bulan apa? Ada betul dia juga. Ni pula dekat sini jual baju. Oh, mama tengah pelik kenapa kat sini ada jual baju Johor. Tak pusing mana dia apa? Yang barang basah. Kan? Ni buah. Okay, kita masuk barang. Token 3 pasang, sporing ada 3 pasang, RM5 pun ada. Mai tengok, mai kita mula-mula saja mai. Mai tengok. Yang, yang lah. Macam apa? Mai tengok. Kita pergi pilih mana tengok. Ada token mula-mula. Ni tempat kegemaran satu masa dulu. Nak? Tengok apa? Baca. Jalan di stesen bas. Oh, tu kat dalam.